penjat kini giberi ke jim ke jauh Neymar. Kerkat bat jam rambau Neymar. Kumbawa berkirif bola ke lengga pertai kitip ya kini. Bawa pelia bawa kambut hajan-hajan. Hasendak jauh Ronaldo dan Messi haka jok lene haka ira ke jeng tiga arngut kira rambau jauh ke pertai. Udai tau Neymar. Hari kapa kam sini bawa kena di Neymar kalong. Haka bawa warlanda ke lengga ju. Ulong wini ke pelar ke pertai yang khatu kata-kata. Membuat kumjur bawa pencoy jengi ke bawa bun ba. Hari kapa sini bawa ke Neymar kalong. Bawa nak ke lengga ju. Ujumat kaka ke jeng mensaw. Kumta kini kecing tak lakam jom kecing mesau yu. Kini kalau penoru yu Neymar pendono ya kata kenam. Kumuwe ni best player dan ni pun yuk kori ke balon di orang ni. Ya kini kini trofi ke papir-papir. Kumta hak ni kini buka por ke pemta. Kini kerja jom Neymar kita bahaya kini. Aban nak yu Neymar mentahiru. Udah nak pernah kecing cak sumar berkata kecing cak sumar kacung. Kadi mencem naik hak aban nak kelinga ju perpomi kemana kerja Brazil. Kulamat biang kecing mesau. Ambat kat kum kecing itu joki doktor. Abau Neymar. Un salah apa yang memi mana lala ke jangka klub dan kumju hiru lala ke jangka ri. Kandai setang hau benai agas jang senyam marcha apusau. Hari ke ipat kepala penlengok ki bapun bak kalong bat kumju ro kepala penyam ketang ki nong kersian jang Neymar kalong. Hal organi ke video kepala viral bahag sosial media. Ha kebak kumpala tim. Mban nak leo Neymar minta udah nak berangin cincah sumar ya kejar. Hadin bak kejar jang kala ke dia. Ha kini ke match kepala syedap bakari Brazil. Kumta. Minta udah nak berangin cincah sumar. Hari ke ni ke video kepala viral step bahag sosial media. Ampak kencing yang pat donor kencing ni marbut kumjur kencing ketu kencing kini ke doktor ampak kim day ban kembel ane kiri ban leh skuski hari kencing bab sangat kencing ki kini kalapan bitar saya kini nak cari kencing ni marbut kilo angiru ampak kini ki beru kim dan setia tak kamen sih meti belum but kumjuru kile halak kencing kebor ane halak kencing keman kim sangat jo ya kencing pang kencing beri obat hak ni video lawan yuk semua ya kencing yang rangba kencing ni mar kumta kini ke video kencing leh torti kencing ki bor doktor kini kalapan bitar wadi ki bahaya semru kencing Neymar. Mbak nak keling ke nongkrasan barat bak jauh Neymar hadirin bagil ihiru ikan ke video nak keling ke jauh kikilong. Mbak kani kalanang penjot-penjot susu ke jim ke jauh Neymar. Ha ke jing syak udah inok pun yuk ke jing kot. Hari limpa ke jing lektor ti jauh doktor. Kani kalanang penjelam bar kalanang penjelan. Bon yuk noy ke jing kot jing kia. Kumlish one.